PRI diteruskan mengikut acuan Malaysia. Tidak perlu RCI siasat penjualan MyCard. Pengumuman rasmi projek RTS Johor Singapura 31 Oktober. Assalamualaikum, salam sejahtera. Bersama saya Faris Izzat Syahrudin. Dan saya Farhatul Asyati Osman. Baik, Malaysia mahu menjadi sebuah negara maju yang inklusif tanpa ada pihak yang ketinggalan. Jelas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad, visi Malaysia adalah jelas. Semua rakyat mesti berkongsi kemakmuran negara yang semakin meningkat dengan semua pihak turut serta dalam pembangunan negara. Menurut Tun Dr. Mahathir, meski kerajaan berhasrat meningkatkan pendapatan semua kumpulan etnik sama ada di bandar, luar bandar atau negeri, usaha juga perlu dilakukan untuk meningkatkan kemahiran rakyat dalam pelbagai sektor. Perkara paling utama ialah memberi kehidupan yang baik kepada semua rakyat dan mendapatkan kembali status Malaysia sebagai harimau Asia. The objective is to make every single Malaysian feel that he or she has a stake in the country, and to achieve that, we have to ensure sustainable development and a fair distribution of economic wealth through equitable growth at all levels of incomes, ethnic groups, states, and regions. It is not merely a dream. We have incorporated the shared prosperity strategies into our recent 2020 budget, and we expect that it will be all system go by 2021. Tun Dr. Mahathir menyampaikan ucap tamak pada persidangan praksis anjuran Institut Kajian Strategik dan Antarabangsa Malaysia ISIS bertajuk Malaysia Beyond 2020 di Ibu Negara. Tegas Perdana Menteri, wawasan 2020 yang dilancarkan pada 1991 merupakan strategi nasional, pelan induk dan pelan tindakan yang melangkaui pembangunan ekonomi. Ia memberi penekanan yang sama ke arah pengubahan, mengubah politik, institut masyarakat, intelektual, emosi dan pembangunan rohani yang setara dengan apa yang dinikmati oleh negara maju lain. Tambah Tun Dr. Mahathir, beberapa sasaran tidak dapat dicapai menjelang 2020 tetapi tidak ditinggalkan. Achievable by 2020, but they have not been abandoned. They have been incorporated into the shared prosperity blueprint. And yes, we are unable to achieve next year. We will probably achieve by the year 2030 and beyond. Ya, dalam sesi dialog kemudiannya, Tun Dr. Mahathir berkata kerjasama perdagangan dan diplomatik antara Malaysia dan China termasuk menyokong inisiatif jalur dan laluan BRI tetap akan diteruskan. Namun tegas Tun Dr. Mahathir, Malaysia tidak akan dipengaruhi ideologi Republik berkenaan, sebaliknya mengikut acuan Malaysia. Kerjasama baik dengan China akan diteruskan kerajaan, terutama dalam aspek yang dapat membantu membangunkan ekonomi negara. Ini termasuk menyokong inisiatif BRI yang dibawa negara berkenaan. Malaysia juga perlu memahami maksud sebenar di sebaliknya dan tidak boleh menerima 100% idea tersebut tanpa kajian teliti. I believe that China will a great influence over the whole world in the future. But for the moment, it is not for us to promote Chinese ideas and Chinese ideologies, but to find out how we can benefit from that. Beliau mengulas mengenai penyebaran kandungan komik inisiatif jalur dan jalan meraih manfaat bersama yang didakwa mengandungi unsur propaganda politik serta mempromosi ideologi China.
kerajaan akan mengkaji semula peruntukan undang-undang berkaitan bunuh diri yang terkandung dalam Seksyen 309 Kanun Keseksaan. Pada masa sama, usaha menyeluruh dijalankan bagi membendung peningkatan kes umpama itu. Dan untuk tujuan itu, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Aziz Zahwan Ismail berkata, perbincangan dengan beberapa agensi berkaitan isu kesihatan mental akan terus diadakan. Dan saya dan Dr. Zu, Menteri Kesihatan, telah menjalankan menekankan keperluan kerajaan mengkaji semula Seksyen 309. Ini hakim dulu, bekas hakim dia tahulah. Seksyen 309 Kanun Keseksaan, supaya kita tak criminalize. Tapi kita tak mahu juga ini apa untuk menggalakkan senang ke mudah ke, tetapi kita nak buatkan sebagai satu penyakit. Dan kita bagi kepada pejabat AG, Attorney General, untuk meneliti dan mengkaji perundangan sedia ada. Dan lepas tu kita akan bincang dengan lebih teliti dengan Menteri Perundangan di KLU. Ahli Parlimen dan Ahli Dewan Undang. Beliau bersetuju dengan cadangan Ahli Majlis Penasihat Promosi Kesihatan Mental Tan Sri Lee Lam Tai yang mahu isu bunuh diri diberi perhatian dan dikeluarkan daripada kesalahan jenayah. Datuk Seri Dr. Wan Azizah menyatakannya selepas majlis pelancaran makmal komputer di Pusat Perkembangan Kemahiran Kebangsaan Serendah, Selangor. Hasil tinjauan kesihatan dan mobiliti nasional NHMS mendapati kadar bunuh diri dalam kalangan remaja 13 hingga 17 tahun menunjukkan tren peningkatan daripada 7.9% hingga 10% antara tahun 2012 hingga 2017. Ya, sementara itu, bilangan penjawat awam yang mengalami masalah psikologi dan mental di negara ini masih belum lengkap dikumpulkan sepenuhnya. Namun, Jabatan Perkhidmatan Awam JPA tetap mengemaskini dan mencari kaedah terbaik memperoleh data-data tersebut daripada kesemua jabatan serta agensi kerajaan. Timbalan Pengarah Kanan JPA Dr. Jalil Hassan menjangkakan satu kaedah terbaik akan digunakan untuk mengetahui bilangan penjawat awam yang berdepan masalah itu. Belum lagi lah. InsyaAllah mungkin tahun-tahun depan kita akan bila kita dah ada satu kaedah yang baik untuk mengukur kesejahteraan itu, kemudian kita akan dapat lihat lah bagaimana pecahan-pecahan kesejahteraan itu. InsyaAllah kita akan kumpul secara lebih detail supaya data itu lebih menyeluruh. Beliau ditemui selepas menghadiri Hari Terbuka Psikologi Malaysia di Kuala Terengganu. Mac lalu, QPEX menerusi Presidennya Dato' Aziz Muda mendakwa 400,000 penjawat awam mengalami masalah psikologi dan mental di tempat kerja. Pengumuman rasmi berhubung pelanjutan projek sistem transit rapid RTS Johor Singapura akan diumumkan selewat-lewatnya 31 Oktober depan. Jelas Menteri Pengangkutan Anthony Lok, kerajaan sedang meneliti segala butiran pelaksanaan projek itu bersama kerajaan Singapura. RTS will be very soon. As I said, I have a promise before 31st of October, which is next week, then I will arranging with the Singapore, maybe my Singapore counterpart. Kementerian Pengangkutan mengumumkan penangguhan projek RTS dilanjutkan atas persetujuan Singapura bagi membolehkan kedua-dua negara meneliti semula pendekatan dan struktur projek RTS supaya ia lebih kos-efektif. Laluan projek RTS dijangka menghubungkan Bukit Cagar, Johor ke Stesen Woodlands North, Singapura. Ya, dalam pada itu, Anthony Lok juga memaklumkan perkhidmatan percubaan bas mini mendapat sambutan menggalakkan. Secara purata, selepas 2 bulan, hampir 1,800 pengguna menggunakan perkhidmatan bas mini setiap hari di laluan T300 yang bermula dari Bukit Indah hingga ke Ampang Point. Menurut beliau, kekerapan perjalanan bas mini setiap 15 minit berjaya menambat hati orang ramai menggunakan pengangkutan awam sekaligus dapat diperluaskan ke laluan lain. Memberikan satu pertunjuk kepada kita bahawa memang pengenalan bas yang lebih kecil ini sebenarnya mendapat sambutan daripada penumpang kita, daripada pengguna-pengguna kita, kerana dia lebih mudah dan lebih cepat. Kita di pihak prasarana dan Rapid KL, kita akan mengadakan kerjasama strategik bersama-sama dengan beberapa syarikat operator
supaya kita nak lihat bagaimana untuk memperluaskan perkhidmatan minibus ini ataupun bas yang lebih kecil ini ke tempat-tempat terutamanya kawasan-kawasan perumahan. Perkhidmatan percubaan bas mini ini akan beroperasi bermula 1 September hingga 29 November depan. Beliau terdahulu melakukan tinjauan terhadap penggunaan bas mini di LRT Taman Bahagia. Ya, tarikh 31 Oktober bakal menyaksikan peralihan bersejarah kepada sistem siaran televisyen digital MyFreeView beroperasi sepenuhnya di seluruh negara. Menurut Timbalan Pengarah Jabatan Platform Penciptaan Digital dan Pengedaran Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia MCMC, Faizal Hamdi Muhammad Gaud, sudah tiba masanya rakyat negara ini bersedia untuk memanfaatkan sebaiknya aplikasi teknologi yang diperkenal. Kepada siaran TV digital. Ia adalah satu peralihan yang perlu dihadapi oleh semua orang di seluruh dunia ini. Ya. Di seluruh dunia telah berlalu, telah berlaku peralihan kepada siaran TV digital. Sebagai contoh di Brunei pada awal 2017 dan di Singapura pada Disember 2018. Jadi sampailah masanya kepada negara kita pula untuk beralih kepada siaran TV digital. Menerusi siaran televisyen digital MyFreeView, pengguna boleh menonton pelbagai saluran TV, radio dan aplikasi baharu dengan kualiti yang lebih baik. Tiada yuran bulanan, tiada bulan langganan. Ya, maksudnya ia adalah percuma. Kita tak perlu lagi nak melanggan setiap bulan. Ya, kita dapat menonton secara percuma. Di samping itu, ianya juga diberikan dengan siaran video dan audio yang sangat baik. Sebagai contoh, siaran TV yang ada di dalam saluran MyFreeView, RTM sahaja ada 5 saluran dan kesemua 5 saluran tersebut adalah dalam bentuk HD. Dan ianya percuma. Beliau turut menyarankan bagi mereka yang masih belum beralih kepada platform siaran TV digital MyFreeView adalah digalakkan untuk membeli dekoder yang mempunyai label MCMC dan pengesahan sirip. Terdapat tiga jenis dekoder yang telah berada di pasaran. Dan untuk pemasangan pula, itu terpulang kepada pengguna. Mungkin mereka rasa mereka boleh memasangnya sendiri, dia boleh beli decoder tu secara berasingan ataupun dia boleh beli juga aerial dan memasangnya sendiri. Setakat ini bukan sahaja melalui online untuk mendapatkan decoder tersebut, malahan kita boleh juga mendapatkannya di kedai-kedai di seluruh negara. Beliau bercakap kepada pemberita dalam temubual eksklusif di Wisma Berita Angkasa Puri. Baik, Kementerian Pendidikan sedang melaksana penelitian terakhir berhubung pelaksanaan pendidikan percuma kepada institusi pendidikan tinggi awam seperti yang terkandung dalam Manifesto Pakatan Harapan pada PRU14. Jelas Menterinya Dr. Mazli Malik, janji itu dijangka direalisasikan beberapa tahun lagi setelah mekanisme pelaksanaannya dimuktamadkan. Pendidikan percuma, jika kita melihat di peringkat persekolahan memang tidak dikenakan bayaran yuran kepada anak-anak sekolah, dan itu di percuma. Yang dibincangkan secara pendidikan percuma ialah di peringkat universiti, yang mana di samping subsidi yang diberikan oleh kerajaan tetapi masih terdapat yuran yang minimal, masih lagi dibayar oleh pelajar, dan ini masih lagi dalam peringkat penelitian terakhir kita untuk melihat mekanisme yang terbaik. Di waktu ini kerajaan terpaksa meletakkan prioriti terhadap pembayaran hutang yang begitu banyak ditinggalkan. Beliau menjawab pertanyaan ahli Parlimen Jompol, Datuk Salim Sharif. Pihak polis telah diberi kuasa sepenuhnya bagi menyiasat kes penjualan MyCard. Sehubungan itu, Timbalan Menteri Dalam Negeri Datuk Aziz Jaman berkata tiada keperluan untuk menubuhkan Suruhanjaya Siasatan Diraja RCI berasingan bagi menyiasat kes berkenaan. Kementerian Dalam Negeri memandang serius kes penjualan kad pengenalan kepada warga asing yang berlaku di Pulau Pinang baru-baru ini, dan tidak akan melindungi mana-mana pegawai kerajaan yang terlibat dalam kes berkenaan. Kuasa penuh telah diberikan kepada pihak polis Diraja Malaysia untuk menyiasat secara menyeluruh agar pihak yang didapati bersalah dapat didakwa.
menjelaskan perkara itu di Dewan Rakyat, satu mesyuarat jawatankuasa penambahbaikan sistem penyampaian Jabatan Pendaftaran Negara JPN yang dipengerusikan Ketua Setiausaha Kementerian Dalam Negeri telah diadakan 18 September lalu. Beberapa langkah diputuskan termasuk penambahbaikan serta-merta dan strategi memperkemas sistem penyampaian JPN termasuk memperketat prosedur operasi standard SOP sedia ada. Ya, selepas kira-kira 12 minit memulakan sesi perbahasan RUU Perbekalan 2020, Ahli Parlimen Nibong Tebal Datuk Mansor Othman tiba-tiba jatuh pengsan. Kejadian tersebut menyebabkan timbalan yang di-Pertua Dewan Rakyat Ngah Kor Meng menangguhkan persidangan selama kira-kira 5 minit. Datuk Mansor kemudian dibawa keluar dalam dewan untuk diberikan rawatan. Kejadian berlaku sejurus selepas Datuk Mansor menjawab celahan Ahli Parlimen Pontian, Datuk Seri Ahmad Maslan. Ketika memulakan jawapan, beliau kelihatan pucat dan kata-katanya mula terganggu sebelum jatuh pengsan. Ngah Kor Meng kemudian meminta pegawai perubatan masuk ke dalam dewan bagi memberikan pertolongan cemas kepada Datuk Mansor. Kira-kira 10 minit selepas diberikan rawatan awal, Datuk Mansor dilaporkan kembali sedar. Di lobi Parlimen, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizi Zahwan Ismail memaklumkan keadaan Datuk Mansor semakin baik namun masih memerlukan pemeriksaan lanjut dari doktor. Dia okey dah. Masa saya sampai dia dah okey, dia dah boleh bercakap, dia dah kenal. Saya tanya ni kenal tak? Siapa dia kenal? Dan blood pressure pun naik dah semua dan gula pun okey. Jadi dia akan pergi check up lagi lah. Dia akan terus pergi check up lah sekarang? Ya. Bawa sini, ada tahu kenapa awal lepas tadi kenapa? Doktor kata kemungkinan dia panggil syncopal attack. Bila you bangun, cakap, lepas tu dia blood pressure turun sikit, lepas tu dia macam pitam lah. Okay. Pengumuman peruntukan RM3 juta untuk menaik taraf 3 jeti nelayan di Parlimen Tanjung Piai dibuat dalam kerangka tanggungjawab kerajaan dan bukan atas dasar pilihan raya kecil. Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Datuk Salahuddin Ayub menegaskan perkara itu telah dibincangkan semasa Ahli Parlimen kawasan tersebut Allahyarham Datuk Dr. Mat Farid Mat Rafiq masih ada. Apa yang saya nak sebut adalah apa yang kami lakukan, tanggungjawab yang sentiasa kita tunaikan bukan di musim pilihan raya ataupun bukan di musim berlakunya by election. Jadi kita bekerja terus-menerus untuk kita membantu rakyat. Tugas menteri sentiasa mengumumkan peruntukan-peruntukan dan perolehan yang terjamin, polisi-polisi kepada rakyat dan saya akan lakukan sepanjang masa. Saya tak tunggu waktu-waktu tertentu. Beliau memberitahu media di lobi Parlimen. Datuk Salahuddin menekankan sebagai menteri beliau berhak membuat pengumuman berkaitan peruntukan yang diluluskan kerajaan untuk kementeriannya terutama dalam usaha membantu kebajikan rakyat di satu-satu tempat tanpa mengira masa. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Laporan cuaca pada malam ini kita mulakan dengan melihat corak tiupan angin di rantau negara kita. Walaupun kita berada pada fasa peralihan monsun, angin bertiup daripada arah timur laut dengan kelajuan yang agak rendah sekitar 10 hingga 20 km sejam. Dan Met Malaysia tidak mengeluarkan sebarang amaran angin kencang serta lok bergelora di mana-mana kawasan perairan di rantau negara kita. Dan berdasarkan paparan carta angin ini juga dapat dipastikan terdapat kawasan pelumpuan angin di bahagian pantai barat semenanjung Malaysia yang mana keadaan ini menunjukkan ianya adalah kondusif bagi pembentukan awan aktif yang boleh membawa kadar cuaca lembap seperti hujan dan juga ribut petir. Paparan imej satelit menunjukkan bahawa meskipun masih banyak kelompok awan aktif yang terbentuk di rantau negara kita terutamanya di bahagian utara dan juga di bahagian selatan semenanjung Malaysia dan keadaan ini menunjukkan di kawasan ini kita akan menerima kadar cuaca yang agak lembap berpanjangan dan bagi melihat keadaan ini dengan lebih terperinci kita beralih ke paparan gempa radar. Pada ketika ini hujan beserta ribut petir daripada lewat petang tadi masih lagi terus berlaku di negeri-negeri pantai barat semenanjung Malaysia terutamanya di negeri Pulau Pinang, negeri Perak, Selangor, Negeri Sembilan, Melaka dan juga di utara negeri Johor dan keadaan hujan beserta petir, hujan lebat di Lembah Kelang ini dijangkakan akan beransur-ansur reda dalam tempoh 1 hingga 2 jam. Manakala hujan yang berlaku di utara dan juga selatan ini kita jangkakan akan berlanjutan sehingga ke awal pagi.
pagi nanti berikutan. Masih lagi terdapat kelompok awan aktif dari di bahagian kawasan perairan Tioman ini akan bergerak memasuki ke kawasan daratan, terutamanya di bahagian pantai barat, di utara dan juga di selatan semenanjung Malaysia. Dan bagi negeri Sabah dan Sarawak pula, di negeri Sabah hujan beserta ribut petir kini sedang berlaku dan lebih tertumpu di bahagian pantai barat, pedalaman dan juga wilayah Persekutuan Labuan. Manakala di negeri Sarawak pula, hujan di satu tempat kini berlaku di bahagian Limbang, Miri dan juga di bahagian Kapit. Dan keadaan lembap di Sabah dan Sarawak ini, kita jangkakan ianya akan beransur reda menjelang ke lewat malam nanti. Dan bagi orang ramai yang mana ingin mendapat maklumat yang lebih terkini, anda boleh layari laman saluran kami di www.met.gov.my dan muat turun aplikasi My Cuaca. Begitu juga Facebook, Instagram dan juga Twitter. Baiklah, sebelum berpisah, kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Sekian daripada Map Malaysia, saya Wan Hafiz. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bantuan kepada penduduk terjejas akibat ribut di 5 kampung di Jerlun, Kedah semalam akan disalurkan segera. Pegawai Pertahanan Awam merangkap Sekretariat Pengurusan Bencana Daerah Kubang Pasu, Kamarul Zamal Kasa, ketika memaklumkan komitmen itu berkata, bancian sedang dilakukan dan penduduk diminta mendaftar dengan agensi terlibat untuk memudahkan bantuan disalur. Setakat ini, 29 rumah terlibat dengan kebanyakan rumah mengalami kerosakan di bahagian bumbung dan tiada pusat pemindahan dibuka. Kat ni untuk pemindahan tidak diperlukan lagi disebabkan ada sebuah rumah yang kita nampak agak kritikal lah, boleh dikatakan 100%. Tapi mereka hanya menumpang di rumah saudara mara lah yang berdekatan. Yang lain-lainnya masih boleh masa-masa duduki rumah tersebut. Dijangkakan mangsa yang membuat laporan kerosakan akan bertambah. Beliau menyatakan demikian selepas membantu penduduk menjalankan kerja-kerja pembersihan serta menyerahkan kit makanan permulaan oleh Agensi Pengurusan Bencana Negara, NADMA. Bantuan awal telah disalurkan semalam menerusi Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM, Lembaga Zakat Kedah dan Pusat Khidmat Parlimen Jerlun. Dalam pada itu, penduduk berharap peruntukan yang sewajarnya disalurkan berikutan kebanyakan rumah yang mengalami kerosakan tidak boleh diduduki. Sebiji lah tak minta banyak, tapi memang dah tak boleh duduk dah rumah ni sebab kami perlu rumah pusaka. Harapnya dapat sebiji rumah lah untuk kami tiga beranak duduk sebab dah memang tak boleh baiki langsung dah rumah ni. Habis hancur semua. Dalam kejadian kira-kira pukul 4 petang semalam, ribut yang didakwa penduduk sebagai belalai darat itu mengakibatkan kerosakan kebanyakan bumbung rumah serta primis perniagaan di Kampung Pida 4 Deli, Kampung Permatang Kriang, Kampung Sungai Korok, Kampung Dalih dan Kampung Kepala 10. Ya, kertas dasar pentadbiran Islam berteraskan rahmatan lil alamin sudah disiapkan dan akan dibentangkan kepada kabinet Jumaat ini. Jelas Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof Rawa, aspek-aspek penting yang ditekankan dalam penggubalan dasar berkenaan meliputi perlembagaan persekutuan, kepelbagaian kaum, adat dan tradisi.
Beliau yakin segala kandungan dasar berkenaan mampu memastikan pentadbiran Malaysia Baharu mencapai objektif menambah baik dan memulihkan sistem dalam negara. InsyaAllah doakan ni hari Jumaat ni. Yang kedua dibentangkan sebab dah lalui proses tu. Jadi kalau Jumaat ini dibentangkan itu menandakan kerajaan telah menerima dasar itu secara resmi, iaitu dasar pentadbiran Islam yang juga menuntut ianya dilaksanakan rentas kementerian yang ada. Penerangan berhubung dasar rahmatan lil alamin itu kepada Pusat Pengajian Tinggi setakat ini menerima maklum balas positif. Datuk Seri Dr. Mujahid menyatakan perkara itu ketika menghadiri persidangan mahasiswa Rahmah di Institut Latihan Islam Malaysia Bangi, Selangor. Universiti Malaysia Kelantan yang akan melaksana food bank siswa akhir bulan ini melengkapkan sasaran penyertaan ke semua 20 universiti awam dalam program itu. Menurut Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail, 7,500 pelajar sudah menerima manfaat pelaksanaannya. Tinggal satu lagi iaitu Universiti Malaysia Kelantan yang kami akan adakan pada hujung bulan ini. Itu menjadikan sasaran kementerian untuk melaksanakannya di 20 universiti awam telah pun mencapai sasaran. Program ini juga mencapai sasaran dalam bentuk pembentangan Akta Pelindungan Pengguna 2 minggu lepas. Program ini juga mencapai sasaran dari segi 430 outlets ataupun pihak penyumbang. Beliau menjelaskannya selepas merasmikan program Food Bank Siswa di Universiti Teknologi Mara Shah Alam, Selangor. Dalam perkembangan berkaitan, Datuk Seri Saifuddin turut memaklumkan rang undang-undang bagi pelindungan penderma makanan 2019 dijangka dibentang di Dewan Negara Disember depan. Ia antara lain memperuntukkan pelindungan kepada penderma makanan daripada sebarang liabiliti sivil. Program Garanti Kerja Gerak akan diperluas di semua Kolej Cosmopoint seluruh negara bermula Januari tahun depan dalam usaha membantu graduan mendapat pekerjaan selepas tamat pengajian. Program pertama dilancar Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad di Kuala Lumpur Julai lalu. Ketua Pegawai Operasi Kumpulan Cosmopoint Najmi Nordin berkata, bagi merealisasikan matlamat itu, Kolej Cosmopoint giat menjalankan kolaborasi dengan 121 rakan industri di seluruh negara terdiri daripada pelbagai jenis syarikat, bidang dan industri. Di mana yang kita lihat, kita dah banyak MOU bersama dengan rakan-rakan industri. Jadi usaha kami adalah untuk memastikan pelajar yang memang tengah cari kerja, berkebolehan, mendapat peluang pekerjaan dengan rakan-rakan industri kami. Sementara itu, mulai tahun depan juga syarikat itu akan memperkenalkan dua program diploma baharu dengan kerjasama University College Cyberjaya Sains Perubatan CUCMS, iaitu Diploma Occupational Safety and Health DOSH di Kampus Seremban dan Ipoh serta Diploma Psikologi di Kampus Pulau Pinang dan Kuala Terengganu. Pada masa sama, Kolej Cosmopoint juga akan bekerjasama dengan Universiti Tun Abdul Razak UNITAR untuk memperkenalkan program ijazah di Kampus Ipoh, Perak, Kota Kinabalu, Sabah dan Kuching, Sarawak. Najmi mengumumkan perkara itu kepada media sempena Majlis Convocation Kolej Cosmopoint ke-24 di Kota Kinabalu. Majlis Convocation disempurnakan Pembantu Menteri Pelajaran dan Inovasi Muhammad Muhammarin mewakili Menteri Pelajaran dan Inovasi Sabah Datuk Dr. Yusof Yaakob. Turut berlangsung upacara menandatangani memorandum persefahaman antara Kolej Cosmopoint Senarian Berhad dan McDonald's Malaysia. Seramai 254 graduan, 201 graduan dari cawangan Sabah dan 53 graduan cawangan Sarawak menerima diploma masing-masing dalam majlis convocation kali ini. But for now, I'm not sure yet. I just want to gather experience first before saya sambung study. Kerja saya freelance, ambil video orang wedding atau event. Untuk setara waktu sebab saya pun plan nak sambung belajar di UNIMAS di Kuching, Sarawak. Mungkin 2021 lah kira setahun saya kerja biasa dulu freelance. Degree dalam Bachelor in Cinematography. Kolej Cosmopoint yang ditubuhkan sejak 1992 mempunyai 11 kampus di seluruh negara dan telah mengeluarkan lebih 100,000 graduan dalam pelbagai bidang.
Ya, berbaki seminggu sahaja lagi menjelang Deepavali, kemeriahannya kian terasa. Masyarakat India kini sibuk dengan persiapan membeli belah pelbagai kelengkapan untuk menyambut pesta cahaya. Kawasan tumpuan di ibu negara pastinya di Little India Brickfields. Laporan Ravindran Sanmugam. Baiklah, kini kami berada di Brickfields untuk membuat tinjauan sempena sambutan hari Deepavali yang akan disambut oleh penganut agama Hindu pada 27 Oktober. Mari kita sama-sama menyaksikan persiapan terakhir untuk Deepavali di Brickfields. Deepavali atau lebih dikenali sebagai Pesta Cahaya secara simboliknya bererti cahaya yang menerangi kegelapan. Di Malaysia, kemeriahan persiapan dapat dilihat di Little India Brickfields, Kelang, Johor, Ipoh, Melaka, Penang dan sebagainya. Sementara Little India Brickfields merupakan kawasan wajib kunjung bagi masyarakat India di ibu kota untuk memenuhi kelengkapan sambutan mereka. Sekarang saya berada di Brickfield tengah shopping untuk Deepavali lah, last minute shopping. Sebab barang-barang murah and then banyak benda yang kita boleh dapat kat sini lah. That's why I'm here right now. Gembira juga. Bukannya macam tergesa-gesa, tak adalah. Memang gembira sebab kita pun kerja kan, lepas habis kerja kita ada cuti baru datang. Lokasi ini juga menjadi tumpuan kaum lain untuk sama-sama mengambil kesempatan membeli belah. So kita ada cousin yang celebrate di Deepavali juga. So now tengah cari baik untuk preparation lah, cari baju and kita cari apa ni, manisan juga. So tengok ada orang punya preparation macam mana. So memang meriah lah dekat sini. Hiasan memainkan peranan penting bagi setiap sambutan. Untuk Deepavali pula, hiasan akan disediakan dalam bentuk kad seperti mana yang anda lihat di sini. Ini melambangkan tanda kemeriahan bagi sambutan hari Deepavali. Bagi golongan peniaga pula, sambutan Deepavali ini sentiasa menjadi lubuk rezeki buat mereka. Memang bagus. Tahun ini memang bagus. Lain pada yang lainlah. Kalau you nak tanya pasal pakaian kami, memang yang latest. I can tell you it's the latest. Design pun lain pada yang lain. Keistimewaan Deepavali tahun ini adalah ianya jatuh pada hari Ahad dan ini memberikan kesempatan kepada rakyat Malaysia untuk bercuti panjang. Selamat menyambut hari Deepavali. Ravindran Sanmugam, RTM. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur dimaklumkan ahli lembaga pengarah 1MDB tidak pernah tahu mengenai rundingan perjanjian pinjaman antara 1MDB dan Petro Saudi bernilai $700 juta sehingga perjanjian sebenar dibuat. Perkara itu dimaklumkan saksi utama iaitu bekas Ketua Pegawai Eksekutif 1MDB Datuk Syahrul Azral Ibrahim Halmi ketika disoal balas pihak pembelaan pada hari ke-24 perbicaraan kes. Menurut Datuk Syahrul, dia langsung tidak terlibat dalam perbincangan perjanjian pinjaman itu. Bagaimanapun, saksi itu berkata ahli lembaga pengarah 1MDB mungkin tidak bersetuju dengan terma-terma perjanjian tersebut jika perkara itu dimaklumkan terlebih dahulu. Datuk Syahrul berkata beliau tidak bertanya mengenainya kepada Datuk Sri Najib kerana semua perkara berhubung perjanjian itu diuruskan pengarah eksekutif 1MDB, KC Tang. Dia turut menjelaskan usaha sama antara Petro Saudi Holdings Cayman Limited dengan 1MDB mengakibatkan bebanan hutang $700 juta. Ketika usaha sama itu dibuat, Petro Saudi masih menanggung hutang tersebut dan kemudiannya terpaksa ditanggung 1MDB Petro Saudi Limited. Datuk Syahrul turut mendedahkan bahawa dia tidak pernah melihat sebarang perjanjian pinjaman sepanjang berada di syarikat itu antara tahun 2009 hingga 2016. Perbicaraan bersambung Khamis ini. Ya, Malaysia dan negara anggota ASEAN harus memperkukuhkan kerjasama sebagai persediaan menghadapi sebarang kemungkinan daripada perang perdagangan Amerika Syarikat China. Ketegangan yang semakin meruncing dan berlarutan antara dua kuasa besar dunia ini, kata Perdana Menteri, berpotensi merencatkan sistem perdagangan global sekaligus melemahkan ekonomi negara lain.
Malaysia terutamanya perlu lebih bersedia kerana mempunyai hubungan ekonomi dengan kedua-dua negara ini termasuk dari segi geografi. Faktor itu turut memungkinkan Malaysia serta negara ASEAN lain menjadi sasaran kepada sekatan perdagangan. We must also develop our own world-class companies that can take on all rivals. One way to achieve this is by identifying our assets and capabilities so as to enhance our capacities to take advantage of the new technologies. And that includes the quality of our human resources. Tambah beliau, operasi perniagaan juga harus dirancang dengan baik bagi mengelak sebarang gangguan. Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah dan Seri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah tiba di Tokyo hari ini bagi mengadakan lawatan khas 4 hari ke Jepun. Laporan Syazwan Naim Nur Norazmi. Pesawat khas membawa Seri Paduka berdua mendarat di lapangan terbang antarabangsa Narita pada pukul 5.28 petang waktu tempatan atau 4.28 petang waktu Malaysia. Ketibaan Seri Paduka Baginda disambut Duta Malaysia ke Jepun, Datuk Kennedy Jawan dan isteri Datin Josephine Anak Dagang serta Wakil Kementerian Luar Negeri Jepun. Menurut kenyataan Wisma Putra, lawatan khas itu merupakan lawatan pertama Seri Paduka berdua selepas Al-Sultan Abdullah ditabalkan sebagai Yang di-Pertuan Agong ke-16 pada 30 Julai lalu. Tengah hari esok, Yang di-Pertuan Agong dan Raja Permaisuri Agong dijadual berangkat menghadiri Majlis Pertabalan Maharaja Jepun ke-126 Maharaja Naruhito di Istana Imperial Tokyo. Naruhito dilantik sebagai Maharaja Jepun pada 1 Mei lalu, iaitu sehari selepas bapanya Maharaja Emeritus Akihito turun tahta. Syazwan Naim Nur Razmi, Tokyo, RTM. Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad yakin hubungan akrab yang sedia terjalin antara Kuala Lumpur dan Jakarta terus diperkukuh demi kesejahteraan dan kemakmuran negara dan rakyat bersama. Laporan wartawan Nur Zian Ibrahim berhubung signifikan kehadiran Tun Dr. Mahathir di Jakarta bagi Majlis Angkat Sumpah Presiden Indonesia yang diadakan semalam. Saya ingin mengucapkan setinggi-tinggi tahniah kepada Bapa Joko Widodo di atas pelantikan beliau sebagai Presiden Republik Indonesia dan juga kepada Bapak Ma'ruf Amin sebagai Wakil Presiden Republik Indonesia. Saya yakin hubungan akrab serta kerjasama erat yang sedia terjalin antara Malaysia dan Indonesia akan terus diperkukuhkan lagi. Joko Widodo, 58 tahun, berjaya mengekalkan kerusi Presiden Indonesia yang disandangnya sejak 2014 bagi tempoh 5 tahun lagi untuk penggal kedua. Demi Allah, saya bersumpah akan memenuhi kewajiban Presiden Republik Indonesia dengan sebaik-baiknya dan seadil-adilnya. Bagaimanapun secara dasarnya, Jokowi dalam penggal pertama survivor politiknya berjaya meningkatkan pendapatan keluaran dalam negara kasar Republik itu mencecah $1.04 trilion bagi tahun 2018 di sebalik kepadatan penduduk menghampiri lebih 270 juta orang. Justru Malaysia sebagai rakan dagang ke-6 serta pelabur ke-4 terbesar di Indonesia perlu bijak mengambil peluang kerjasama ekonomi serantau. Sebagai dua negara berjiran yang terdekat, Malaysia sentiasa komited untuk terus menjalin hubungan yang mapan dan strategik demi kemakmuran bersama, dan teras utama di dalam hubungan ini adalah kedekatan kedua-dua pemimpin Malaysia dan Indonesia yang sangat akrab. Malaysia secara dasarnya menyokong mana-mana kepimpinan negara jiran serantau yang dipilih oleh rakyat sesebuah negara itu. Malaysia menerusi terma diplomatiknya iaitu tidak campur tangan urusan negara lain berharap dengan pelantikan Jokowi ini mampu menyelesaikan isu berbangkit kedua-dua negara dengan lebih adil dan saksama. Nur Zain Ibrahim melaporkan untuk Berita RTM dari Jakarta, Indonesia.
Kita mulakan segmen sukan dengan sukan berbasikal. Jago berbasikal trek negara Muhammad Azizul Hasni Awang membuktikan beliau berada dalam kelas tersendiri apabila muncul sebagai Raja Pecut Asia hari ini. The Pocket Rocket Man itu meraih pingat emas acara pecut lelaki individu di Kejohanan Berbasikal Trek Asia ACC 2020 yang berlangsung di Korea Selatan. Berlangsung di Velodrome Pusat Latihan Kebangsaan Jincheon, pelumba kelahiran Dungun Terengganu itu tewas pada pusingan pertama namun bangkit pada pusingan kedua untuk mengheret perlumbaan ke pusingan penentuan. Sebaik loceng berbunyi, pelumba berusia 31 tahun yang dikawal rapi Yuta Wakimoto melakukan kayuhan sekuat tenaga sekaligus meninggalkan pelumba Jepun di tempat kedua. Jumaat lalu Azizo tewas kepada Wakimoto dalam perebutan emas acara Kirin. Seorang lagi pelumba negara, Syafidaus Syahrum, tewas sekaligus terlepas pingat gangsa kedua-dua perlumbaan di tangan pelumba Jepun Tomohiro Fukaya. Manakala dua lagi pelumba wanita negara, Anis Amira Rosidi dan Fatiha Mustafa, kandas untuk pusingan akhir. Pemerkasaan sukan wanita juga sama penting dengan sukan lelaki. Tegas Menteri Belia dan Sukan, Syed Saddiq Syed Abdul Rahman, ia terbukti apabila pembangunan atlet wanita juga mendapat tempat dalam Belanjawan 2020 yang dibentangkan baru-baru ini dengan peruntukan RM10 juta. Tambah Syed Saddiq lagi, beliau sendiri juga mahu wanita turut diberikan peranan penting dalam pembangunan sukan negara. Oleh itu katanya, selain peruntukan khusus RM10 juta itu, pihaknya juga telah memperuntukkan dana khususnya untuk wanita menerusi Majlis Sukan Negara MSN yang akan disuntik ke dalam persatuan-persatuan sukan bagi memperkasakan atlet wanita selain dalam program pembangunan bola sepak negara NFDP. Dalam belanjawan MSN khususnya, dana yang akan disuntikkan kepada persatuan-persatuan sukan yang akan dikategori, yang akan diklasifikasikan untuk penggunaan skuad wanita. Sebagai contoh, kalau diturunkan kepada rugby, there's also a carved out budget bagi wanita, hoki wanita, bola jaring wanita, football and the rest. So ia bukan saja terhad kepada 10 juta tersebut. Dan pada masa yang sama, bagi bola sepak, saya dah maklumkan dana NFDP itu sendiri perlu ada carving out untuk golongan wanita dalam bola sepak. Itu perkara yang sangat mustahak. Dalam NFDP, pihaknya akan melantik beberapa pegawai untuk memantau program berkenaan selain bekerjasama dengan Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM untuk mencari dana bagi memperkasakan bola sepak wanita. Beliau ditemui pada sidang media selepas menyampaikan ucap tama di seminar memperkasakan pembangunan bola sepak negara di Seri Kembangan, Selangor. Dalam sidang media yang sama, Syed Saddiq turut memaklumkan pengarah Akademi Mukhtadari AMD yang baru akan dilantik selewat-lewatnya hujung tahun ini. Ketika ini katanya rundingan masih dijalankan oleh jawatan kuasa pemandu NFDP bagi memilih individu yang sesuai memegang jawatan tersebut menggantikan Lim Tiong Kim yang akan tamat kontraknya pada 31 Oktober ini dan tidak akan dilanjutkan. Before 2020. Sekarang dah ada proses pembincangan, tapi I don't wanna saya tak nak maklumkan dulu sebelum apa-apa keputusan dimuktamadkan lah. Let's go through the official channels. Tiong Kim mula dilantik sebagai pengarah teknikal NFDP pada 2013 sebelum memegang jawatan sebagai pengarah AMD pada 2016. Bagaimanapun, tugasnya sebagai pengarah teknikal diambil alih Saad Ikalilin selepas penstrukturan semula NFDP dibuat pada Disember 2018. Susulan kegagalan Malaysia layak ke skuad akhir kejuaraan bawah 16 tahun AFC 2018 sekaligus menutup peluang beraksi pada Piala Dunia bawah 17 2019. Menjelang Sukan SEA Filipina 2019, Ketua Pegawai Eksekutif Institut Sukan Negara Ahmad Faizal Mat Ramli menjelaskan 70% atlet dan pegawai sudah pun mendapatkan suntikan vaksin. Manakala baki lagi akan menerima suntikan mereka pada awal November ini. Kita jangkakan dalam masa 2 minggu lagi akan ada lagi tambahan 20%. Cuma kita ada 10% atlet dan pegawai yang pada masa ini berada di luar negara bertanding. Kita akan slot in masa mereka apabila sesuai lah. Yang pastinya sebelum SEA Games kita akan pastikan 100% atlet dan pegawai menerima vaksinasi MMR dan juga influenza.
Beliau yang ditemui di Stadium Maba mewakili Chef di Mission Kesukan C, Dato' Megat Zulkarnain Omar Din melawat pasukan bola keranjang negara turut mengulas tentang sampel doping atlet negara. Jelasnya setakat ini pihak agensi anti-doping Malaysia Adamas sudah mengambil 200 sampel dalam kalangan atlet negara untuk diuji dan keputusan akan diketahui November ini. Ahmad Faizal turut mengingatkan atlet negara berbaki kurang 2 bulan sebelum Sukan C bermula. Mereka diingatkan agar tidak mengambil sebarang makanan tambahan tanpa merujuk pihak berwajib. Manakala undian untuk baki 5 sukan pula akan diketahui pada mesyuarat terakhir Chef de Mission yang akan diadakan pada 28 Oktober ini. 5 jenis sukan tersebut ialah bola sepak, bola tampar, polo air, badminton dan hoki air. Biarpun menamatkan saingan di tempat ke-19 pada Grand Prix Jepun, namun pelumba negara Hafiz Syahrin Abdullah tetap menjadi bualan kerana sikap suka membantu yang dipamernya dalam perlumbaan di Lita Berkembar Motegi. Pelumba MotoGP negara itu mendapat pujian selepas membantu menunda motosikal Marc Marquez. Juara dunia Marquez memenangi perlumbaan itu tetapi mengalami masalah bahan bakar sebaik menamatkan saingan. Jentera yang ditunggangnya dikatakan hampir kehabisan minyak sebelum perlumbaan tamat. Marquez berjaya menghabiskan perlumbaan namun minyak motosikalnya tidak cukup untuk kembali ke pit. Hafiz, sebagaimana penunggang motosikal di Malaysia yang lain mempunyai pengalaman untuk menunda motosikal akibat kehabisan minyak di jalan raya, menghulurkan bantuan. Hafiz telah menunda motosikal Marquez dengan penuh bergaya dan insiden itu menjadi bualan ramai kerana sikapnya. Tular sebuah video di laman sosial menunjukkan kecekapan pasukan polis marin melakukan aksi boat manoeuvring. Apa yang menariknya ialah aksi parking boat berkenaan yang dibuat dengan pantas dan sempurna. Sembahan itu dilakukan oleh pasukan polis marin sempena Hari Peringatan Pasukan Polis Marin ke-72. Rata-rata netizen memuji kecekapan yang dipamerkan oleh pasukan berkenaan. Di Argentina pula, tular video yang memaparkan seorang lelaki tiba-tiba pingsan dan secara tidak sengaja tertolak seorang wanita sehingga terjatuh ke atas landasan. Ia menyebabkan orang ramai di kawasan kejadian yang cemas melambaikan tangan mereka untuk menarik perhatian pemandu supaya menghentikan kereta api. Sebaik sahaja kereta api itu berhenti, wanita terbabit berjaya diselamatkan. Beberapa hari lalu, tular video di laman Twitter seorang gadis menerima anugerah pelajaran diraja kerana memperoleh PMK 3.99 dalam keputusan akhir pengajiannya. Nur Atirah Roshami Zian merupakan pelajar Universiti Utara Malaysia. Dalam jurusan Falsafah Undang-Undang dan Perniagaan telah mendapat anugerah dekan pada setiap semester pengajiannya. Kehebatan itu menarik perhatian ramai pihak termasuklah selebriti terkenal Nur Nilofa Mohamad Nur. Baik, Nasional 8 edisi 21 Oktober berakhir di sini. Lagi perkembangan ikuti Nasional 8 malam ini atau layari Facebook Berita RTM, juga tonton di myclick.rtm.gov.my. Siaran Berita RTM juga boleh diikuti melalui saluran My Freeview 123. Dengan itu, Assalamualaikum. Salam sayangi Malaysia ku.